Mereka buat Ya, saya Puan, esok kita kan sambut Hari Kemerdekaan Malaysia. So Puan, apa kata hari ini kita buat game dengan staff pasal Hari Kemerdekaan? Terkenakan staff sikit nak? Of course. Jahat-jahat ni, muka jahat. Sebelum kita mengumpulkan orang-orang saya jadi pencuci dekat sini dulu, cepat kumpulkan mana staff yang akan dikenakan ini. Okay, so hari ni saya nak main game. Oh, buat muka. Kau tunggu. So, ini nak buat game untuk Hari Kebangsaan kita. So, siapa yang jawab dengan betul, kita akan bagi hadiah ni. Dan siapa yang salah, kita akan contengkan muka korang dengan lip mat house ni. Soalan pertama, tahun ini adalah kemerdekaan yang keberapa? Kemerdekaan 56 tahun. Jawapan dia yang 65 tahun. Tak buat kerja sekolah anak lah ni. Yang kedua, apakah tema kemerdekaan kita pada tahun ini? Susah soalan kan? Tengok dia ni mungkin kau akan jawab kot. Okay, thank you Marimal. Datang ofis buat kerja sekolah anak eh. Nah. Terima kasih. Banyak. Tambi. Okay, apa jawapan dia? Saya cuba. Okay, nak tengok dulu. Baga Malaysia. Malaysia di Malaysia. Apa ni adalah keluarga Malaysia teguh bersatu. Oh, Kelantan. Kata apa? Okey, buat betul. Okey, dah. Nama bendera Malaysia. Nama bendera Malaysia? Jalur Gemilang. Apakah maksud warna biru di bendera Malaysia? Paduan. Paduan rakyat Malaysia berbilang kaum. Okay. Kita bagi yang ni MAC Cosmetic. Thank you. Berapa bintang bendera Malaysia? Bintang ada satu je, ada 14 penjuru. Kita bagi dia yang ni lah. Yeah, boy. Bapak kemerdekaan, bapak. Bapak kemerdekaan kita. Tunku Abdul Rahman. Betul. Apakah maksud warna merah dekat bendera Malaysia? Keberanian. Okey, betul. Okey, nah. Apakah maksud anak bulan dekat bendera Malaysia? Agama Islam. Nah. Yakah tarikh kemerdekaan Malaysia? Dengan bangga saya jawab 31 Ogos 1957. Okay, thank you. Terima kasih atas muka yang dicontek-contek ni. Thank you, Puan. Malaysia.